계속 보시면.
¿Qué tiene? Kau orang dah siap assignment bagi ayam tu. Assignment dah. Sebab ayam yang nak tengok tu pasal company abang. Ya. Tapi sendiri lah. Pasal profile company abang. Dia bagi abang dekat je lah. Abang ayam minta kad. Tak bagi-bagi. Boleh. Boleh. Hampir lah. Dia ada Facebook? Ha? Jadi Rahman. Tak cuba. Oh, motor pun. Oh. Break bila. Taruh ikhlas. Market kat sini. Oh. Oh. Al dente ni. Al dente version Kuzimu. Dekat. Oh. Wah, lagi dekat. Galeria nama dia. Saya lupa tag nama tadi. Tak. Ambil lah laman daun. Betul lah dia cakap ada satu shopping complex nak buat kat area sini. Warna rendah kot. Ya, kot. Cepat. Mengantuknya.
Tak. Ijap. Krim. Ijap. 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 Betul lah, dia tak suka dalam sini. Daripada sekejap je lama. Itu nasib lah. Kadang-kadang hijau tu. Kadang eh, tapi tak juga. Dia ada satu part yang tak sama hijau. Dia mesti akan berhenti juga. Apa tu? Eh, apa tu? Betul lah. Orang datang kerja. Cuti dah hari ni. Kerja lah. Nak kejar masa lah ni. Deadline ni. Ni lah cepat hijau hijau hijau. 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 Tak ada kereta jalan ni. Jalan ni? Haa, jalan. Rakam ni, abang kasi simpan tak abang upload terus dalam YouTube. Sebesok esok, boleh tengok sana. Okay? Tadi apa masuk petang? Oh, ni juga. Mantap dah.
Macam mana masuk motor tu? Tentu.